Masuk. Tak payah dah dua. Mana cukup? Dua. Sedap abang. Okay. Tak, abang kata tak sedap. Jangan, jangan. Tak masuk. Ah, orang terbang pula sore itu. Strawberry murah, 1 pound je. Okay, kita beli strawberry.
cili padi pun ada kat situ. Kalau tahu tak sudah ini dapat daripada mana ni? Stiker ni pun kau tahu. Tesco. Jaya Grocer. Melayu begini, fresh cili dia kau. Cantik cili ah. Orang komplain cili mahal kat Malaysia eh. Amak kau cili tu bang. Ha, dapat tujuk harga. Belah pound. Tujuk harga sekilo masya-Allah. Ha. Ada jatuh tu lah angkat balik tu mahal tu tahu tak? Cili ke mulut abang kau kau tahu. Cili jauh. Ya, abang tengah buat apa ni? Nak ambil bila lepas dia bagi tahu. Ya, so. Masuk ke dalam. Tak payah dah dua. Mana cukup? Dua. Oh, dah dua. Apa kau ni nak gaduh lagi tak? Nah. Halia, ambil Halia ni. Takkanlah dia orang tak ada Halia ni. Kita bawa lah. Taklah ni. Halia. Dia minta bayar. Alia nak makan. Macam mana Alia nak makan? Alia apa? Jalan. Dia tu bersifar. Oh, lagi bagus. Ya, Allah tak payah. Strawberry. Ha, dah. Satu pound je. Kan? Takkanlah kita nak satu je strawberry makan dengan orang ni. Dah, dah cucu kita pergi bayar lah. Bising now lagi aku ni. Alia. Apa? Nia. Kita nak buat apa? Spring onion. You need spring onion for cooking. What? I don't. Katilah. Tak campur tak? Haa, tidak tercampur tu. Haa, itulah dosa dengan isteri. Bagi kau kakak lah, ada kakak lah. Macam sayur kan, kalau buat sayur ulam sedap lah. Okay, you know, tomato lah. Ini tengok tomato lah. Cepatlah abang pun nak basuh tangan. What the heck? Bosa gila. So fresh. Tak sedap. Tak sedap Alia, jangan beli Alia tak sedap. Alia, tak payah. Tak payah. Alia minta bayar, Alia nak makan. Macam mana Alia nak makan? Alia apa? Jalan. Jangan degil apa cakap Alia. Sedap abang. Tak, abang kata tak sedap. Jangan. Tak basuh. Boleh basuh abang. Jangan. Abang kata jangan. Itu sebab abang sayang Alia kan? Abang sayang Alia kan? Sebab ada degil kan? Masam. Yang anda bagi tu manis sebab anda yang bagi kan? Selepas Big Boss kene tumbuk dengan Alea, Big Boss pergi menenangkan diri dengan mengambil gambar perempuan lain. Alamak kantoy. Ada? Berapa duit ke ada? Dah, dua sound lebih. Sound lebih. Truffle cheese eh? Ini truffle cheese. Ini single Gloucester cheese dengan black truffle kat tengah ni. Oh wow. So cheese ni dia kering sikit. Dia orang rendam dengan air dulu. No, dia sesuai kita makan dengan madu. Dengan madu? Madu dengan apple. Abang jangan lebih-lebih eh. Apa? Banyak kau lebih madu tadi eh. Belacan kau jual tak? Nak lah. Jangan cakap kuat-kuat. Nanti polis tangkap sama saya. Angotlah telur dia. Tak maaf. Ada masa dia menjadi, ada masa dia tak menjadi. Kak K. Oh, buat tembang pula surat itu. Ini untuk masak lemak cili api.
Ambassador pun ada. Oh ya ke? Kita punya Malaysia Ambassador. Kam. You look the best. So excited. You look the best. Welcome to our home. Oh, thank you. You really good. Last week. Macam tepung padi tu, tapi dalam tu cili. It's nice. Kami keluarga Malaysia di Kota London mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir